ナシフレン有名したの？Orang will sama tak nak kena show. Okay, I will share my content. Alright. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami merupakan sebuah kumpulan penyelidik daripada kumpulan lelaki 3 SPPR daripada Universiti Teknologi Malaysia. Jadi di sini kami telah membuat kajian terhadap quality assurance and quality control at the Hikoki industry. Hikoki industry. The first of all, let me introduce my member. So we start from Iqmal. Hi Iqmal. Haris. Yes, and Daeng Haziq. And me is Nazif. Dalam kelas industri dan VDV ini, kami telah membuat penyelidikan terhadap QA-QC di industri Hikoki. Untuk pengenalan, jaminan kualiti adalah proses menjamin bahawa terhadap mutu pilihan yang terpenuhi dalam produk atau perkhidmatan pada setiap tahap proses. Jaminan kualiti ini lebih tertumpu kepada bahagian proses dan manakala kawalan kualiti ini lebih fokuskan terhadap bahagian produk. Kawalan mutu adalah salah satu teknik yang menjamin kualiti produk adalah seperti standard yang ditetapkan. Terusnya, marilah kita lihat latar belakang industri daripada Iqmal. Okay, boleh dengar suara saya? Boleh. Boleh, boleh. Okay, jadi saya akan menceritakan tentang latar belakang industri. Jadi, Hikoki, High Performance Power Tools merupakan sebuah syarikat dari Jepun dan ianya bertaraf global di mana Hikoki telah mengembangkan syarikatnya di Asia, Eropah, Oceania, Switzerland dan sebagainya. Dan Hikoki ini mula ditubuhkan pada tahun 1948. Jadi dia ditubuhkan pada tahun 1948, kemudian pada tahun 2018 dia telah berubah nama ataupun brand change iaitu daripada Hitachi Koki menjadi Hikoki. Dan kini kita pada tahun kini 2020 dia dikenali sebagai Hikoki. Jadi ini adalah produk-produk keluaran yang dihasilkan daripada industri Hikoki. Antaranya adalah cordless drive, cordless drill, bahan-bahan untuk demolishing, untuk pemusnahan, ada bahan-bahan, ada peralatan untuk menggergaji dan sebagainya. Jadi Hikoki mempunyai tiga cawangan di Malaysia iaitu di Selangor, Sarawak dan di Johor. Di Selangor merupakan cawangan untuk pejabat jualan, di Sarawak merupakan pejabat ejen dan di Johor adalah kilang pembuatannya iaitu di Senai. Jadi kami telah approach pada di Johor iaitu di kilang pembuatannya dan kami telah berjumpa dengan salah seorang jurutera di sana. Jadi ini adalah Hikoki-Hikoki yang saya sebutkan tadi, iaitu pejabat jualan, pejabat ejen dan juga kilang pembuatan. Jadi biar saya izinkan saya bercerita sedikit tentang Presiden Presiden Hikoki. Jadi inilah dia Presiden Hikoki iaitu Atsushi Mehara. Beliau telah menjadi presiden sejak April 2019 iaitu menggantikan Osami Mehara. Jadi beliau mempunyai ijazah sarjana muda arkitektur di Universiti Kyoto dan mempunyai sarjana dalam Master of Business Administration. Jadi saya teruskan kepada pembentang kita yang seterusnya.
Silakan. Okey, kita lihat kepada objektif kajian. Jadi objektif kajian kami yang pertama adalah untuk mengenal pasti bidang kerja yang dilakukan oleh QAQC. Yang kedua, mengenal pasti masalah yang dihadapi oleh QAQC. Dan yang ketiga, mengenal pasti kelebihan yang ada pada QAQC. Ya. Jadi persoalan kajian pula dia berkait rapat dengan objektif kajian. Jadi yang pertama kami hendak menyoal kepada pihak yang terlibat. Soalannya adalah apakah bidang kerja yang dilakukan dalam QAQC? Yang kedua, apakah masalah yang dihadapi oleh QAQC? Dan yang ketiga, apakah kelebihan yang ada pada QAQC? Jadi dalam kajian kami, kami menggunakan kaedah secara kaedah ini digunakan bagi mendapatkan maklumat daripada industri tersebut. Jadi hasil catatan yang telah kami perolehi daripada persoalan kajian kami adalah yang pertama, apakah bidang kerja yang dilakukan dalam QAQC? Jawapan dari pihak syarikat tersebut telah memberikan terdapat banyak bidang kerja yang terdapat dalam QAQC di syarikat tersebut. Pertama, QA di bahagian semak, di bahagian bahan incoming, iaitu bahan yang dihantar oleh pembekal akan disemak dan mengesahkan bahan tersebut mengikut spesifikasi yang ditetapkan oleh syarikat. Yang kedua adalah QA di kawasan kerja. Dan yang ketiga adalah QA di bahagian produk. Okay, seterusnya, bagi hasil dapatan soalan kajian yang kedua, apakah masalah yang dihadapi oleh QA/QC? Jawapan yang diberikan adalah masalah yang dihadapi oleh QAQC adalah apabila bahan yang dihantar oleh pembekal salah, pembekal tidak mengikuti spesifikasi syarikat, pembekal juga menggunakan bahan yang salah, dan masalah yang paling besar adalah tiada QC, sebenarnya tiada QC yang dapat, tiada QA yang dapat mengesan kesilapan tersebut. Maafkan saya, saya salah baca. Seterusnya, jadi soalan yang ketiga, apakah kelebihan yang ada pada QAQC? Jadi kelebihannya adalah QAQC ini mempunyai banyak masa dan tidak terikat dengan bahagian pembuatan. Okey, perbincangan. Perbincangan ini adalah berkait dengan hasil dapatan kita tadi dan seterusnya dia berkait dengan kajian-kajian yang lepas. Jadi berdasarkan kajian yang lepas, kita dapati bahawa masalah yang sering dihadapi oleh QAQC adalah banyak kepada kesalahan pengukuran. Yang kedua pula, kelebihan yang ada pada QAQC bagi kajian yang lepas adalah bahan yang digunakan dalam ekonomik, iaitu menjimatkan kos dan mempunyai kelebihan dari segi keuangan. Seterusnya, saya persilakan kepada pembentang yang seterusnya. Baiklah, sekejap ya.
Okay. Seterusnya saya dan Zik Haikal akan menerangkan berkenaan individu temubual iaitu QA dan QC berkenaan dengan tajuk kajian inilah. Jadi ini jurutera QA dan QC yang yang kumpulan kami menghubungi di syarikat Hipokis Negeri Berhad yang berada di Senai. Nama beliau adalah Encik Muhammad Ashraf bin Rahim dan dari segi latar belakang akademik, beliau adalah lepasan daripada Universiti Teknologi Malaysia dan mengambil ijazah sarjana muda elektrik dan juga elektronik. Dan daripada ijazah inilah beliau dapat peluang untuk bekerja dan berkhidmat sebagai QA dan QC di Hitoki yang berhad. Dan tempoh berkhidmat beliau di Hitoki adalah selama 9 tahun. Kalau kita tengok 9 tahun ni memang lama dan dikira tempoh masa yang matang bagi seorang pekerja sebagai jurutera di sesebuah syarikat. Jadi, apakah tugas saya yang dimainkan oleh Encik Ashraf? Yang pertama sekali membuat pemeriksaan mesin. Seperti QA dan QC ni, nama pun dah quality control and quality jaminan. Jadi ini membuat pemeriksaan mesin yang memastikan keadaan mesin selamat digunakan mengikut piawai yang ditetapkan oleh syarikat. Jadi kat sini membantu syarikat lah. Tugasan tanggungjawab beliau untuk membantu syarikat memastikan mesin itu selamat digunakan oleh para pekerja di syarikat tersebut. Yang kedua adalah di bahagian bawah kiri mengiringi pelawat. Seperti mana apa yang telah dikongsikan oleh beliau. Beliau telah juga mengiringi pelawat seperti para pelajar ataupun pengkaji yang mana untuk membuat menyelidik di sebuah syarikat cukup kini, dia akan memperkenalkan proses-proses hilang yang dijalankan dan juga menunjukkan contoh-contoh proses pemesanan dan bagainilah apa yang berlaku di kelang tersebut dan juga mengongsikan pengalaman beliau apakah pekerjaan beliau di syarikat tersebut. Seterusnya di bahagian kanan atas ini memeriksa maklumat pemasukan barang dan mesin baru di mana tugas beliau PA dan QC bagi memastikan mesin dan barang yang dibawa masuk adalah mencukupi dan juga berkualiti. Jadi beliau ni dengan ini tugasan PA dan QC dapat menjamin mesin yang dibeli dan diambil adalah berkualiti, tiada kerosakan dan selamat digunakan oleh syarikat lah dan juga mencukupi. Jadi apa yang diorder dikoki seperti mana syarikat Jepun, jadi apa yang diorder daripada barang Jepun tu dihantar ke Malaysia cukup dan juga dapat digunakan dengan selamat. Seterusnya di bahagian kanan bawah ini adalah menyelidik mesin yang berkualiti. Ini dimasukkan bahawa menyelidik mesin yang berkualiti adalah dia juga membuat penyelidikan mesin-mesin yang bagus. Jadi ini dapat memberikan penambahbaikan kepada syarikat untuk mendapatkan mesin yang lebih canggih dan lebih berkualiti. Jadi QA dan QC ini bukan hanya memeriksa mesin yang ada tapi juga menjana idea-idea dan mendapatkan dapatan untuk mesin-mesin yang perlu digunakan dan perlu ditambah baik kepada syarikat. Okey, itu saya daripada saya mengenai individu yang ditemubual iaitu Encik Ashraf. Terima kasih. Sekian saja dari kumpulan kami. Nazif, kesimpulan. Silakan Nazif. Nazif, awak tak buka mic kan, Nazif? Sila buka mic, Nazif. Terima kasih. Sebagai kesimpulan dalam penyelidikan yang telah kami lakukan, menurut Johnson, Juranman mendefinisikan kualiti penyesuaian untuk kegunaan iaitu dari segi ciri-ciri produk atau perkhidmatan yang diperlukan oleh pelanggan dan jaminan terhadap bebas dari kegagalan. Dengan menjaganya kepentingan terhadap jaminan kualiti dari segala aspek dari segi pada bahagian proses,
pengeluaran dan penghasilan produk akan memberikan kebaikan kepada semua, sama ada pelanggan ataupun penjual itu sendiri. Sekian saja daripada kumpulan kami. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku stop record eh. Boleh, boleh. Silakan. Dah ingat tak macam...